tengok apa habang. Assalamualaikum, buat apa tu? Buat bodoh. Nampak dah tulang tu ada ni. Saya nak buat nak buat bihun soup lah. Bukan bihun, mi soup. Kita pakai tulang daripada mana? Kalau ada packaging macam ni, mana lagi daripada barang mesah, barang basah mentah. Periuk nampak lekucik. Okey, jom kita nak rebuih. Masuk dah ni, tapi sebelum kita nak rebuih tu, kita rebuih dia bersama berjemaah dengan bahan-bahan yang tertentu. Stay tuned for the menu. Assalamualaikum. Lepas tu kalau tengok dalam tu, kita ada bubuh apa ada bunga lawang, kayu manis, apa biji tu tau. Lepas tu dalam ni kita bubuh bawang putih, bawang merah dengan jintan manis dan kita akan blender. Kita masukkan dia dalam tu. Okay, lah ni kita tuang masuk dalam ni. So jom kita stay tune tengok apa dia, macam mana kejadian bihun sup tulang. Kalau kita bukanlah pun, ala-ala susu kita dia dapat cek. Dan kalau tak nama akan, dia tak nama sup kalau kita tak bubuh halia. Nampak saya pakai halia yang dah kisar. Dia barang masam tak. No, easy kitchen nama bubuh dia apa. So kita bubuh duk satu sudu setengah. Tak banyak sangat kan. Tak apa, dia bubuh gas. So, sehari kita tengok nak kejadian dia. Kan, nampak. Ni baru duk rebuh naik. Okay, sementara tu tak dapat sudah ni. Kita nak masak menu lain. Stay tuned, stay there, stay at home. Dan nanti kan kamu culang bihun sup. Bukan bihun lah, mi sup. Kalau kita bukanlah pun je. Nana susu kita dia campur je. Assalamualaikum. Hampa tau dah bau dia ni. Dengan buah buah manis lembu. Tak boleh cakap apa dah. Kita tengok ni, nak tengok kadar lembut macam mana kita rebuih. Dia bila orang kata apa tak pakai pressure cooker, ikut sekolah. Kalau pressure cooker, saya nak rasa dia punya lembut. Tu dia daging dia nak terlondeh dah. Hari ni kita buat apa? Bukan buat bodoh. Hari ni kita nak makan misu dengan di atas tu diselangi dengan lemon. Budak-budak yang aku tak tahu lah apa nak jadi kat depa. Yang most important ni, biar kita meriuh makan. So, di buat apa ni? Kuali ni kita dah panaskan minyak. Kita nak tomek darat. Stay there, stay at home. And kalau nak tengok full video, kena pergi ke mana? Bukan pergi kedai tapi pergi YouTube kami di Norhafizah Saad, tak kepanah lagi. Ataupun IG kami di arrayyanhijrah. Tengok, nampak tak? My kitchen set is ready. Lodok card is ready over there. And bila kita nak bubuh tu, kita kena panaskan api bagi dia. Dia macam dia mau bubuh. Okay, dia dah tunggu. It's ready. It's ready. It's there. Okay, so kita pegang kat sini. Takkan nak pegang kat itu. Dia tak nak lagi. Ambil ancahu. Okay, dan Tu dia panas nak mampus ni. Hangat kuali. Kalau nak sejuk pun lebih air. Kalau dah buat teh api ni memang panas. Tu dia tutup pi. Macam tu lah kejadian sup tulang lembu. Takkan tulang kucing, tulang ikan, sup tulang lembu lah panas nak berat nak mampus. Sup tulang lembu ada bila bukan lah pun. Awal-awal susu itu kita nak makan malam ni, petang ni dengan mi dan juga diletak di atas tu dengan umami. Bye, assalamualaikum. Pergi kat YouTube tak? Alright, main nak tengok kat gambar apa jadi. Tu dia. Ledakan asmara dia. Dah siap terlondeh dah kat dalam tu. Jom. Kita nak pergi makan. Rupa cuma dia lemak. Ayah, dia kata lemak. Ayah, Bella kata. Bukan suruh Bella lah. Aku suruh Kenzo. Dia ada nama baru hari ni Kenzo. Rupanya Mila panggil dia baby. Patut lah. Oh my god. Baby. Mama panggil dia baby. Macam Bella seksi. Kenapa? Okay, bye. Assalamualaikum. Tengok apa habang. Assalamualaikum. Buat apa tu? Buat bodoh. Tu. Dah mengeledok doh. Masak. Yang ni lah kejadian dia bihun sup utara pakai mi dengan dari ni nak pun dah rimau teriak punya daging teriak siam
Chef Syah layan dengan bawang goreng. Tak sempat nak buat cili, sos bihun sup, kita pakailah cili sos kan tak apa pun. So tudio daging dia lembut dok, lembut lah buat hang Johor ni, hang hak tulang ni pun nak lo ilah ilah buat mencongke telur dia, telur dia congke congke telur dia tudio. Mampu buat apa tam-tam ni, kami buat bodoh sambil makan misu. Allah betul kau pun cik, Allah Allah sesuai gitu dia tak pun cik, ditemani oleh supermodel of the year dia itu Isabel. Call the Cambridge. It's calling me. Assalamualaikum.